个放在一里面嘛，不烫个，烫个，然后里面就要把那加满空的，别过给人加满个，把那都别过安心呢，啊，舒服么个把那都，诺意思咯，你一里木粉呢，一边打你苦萨巴波，一边拿提利西煮么个来，不过煮不心来，我把一放起就发卡发麻起，我把一放起就苦干苦起啦，把那边呢不能给他放干，咱们弄苦起啦。Tu bisa na orang bayar pagi jauh perak, perak macam, orang bayar pagi kerja dah kono kurus. Tu kerja dah kat tambah fli, tambah yang macam tu, tambah yang sumususu, sumususu dah kat tambah fli. Mama kerja, kerja kat tambah fli, tambah mama kerja sero. Ibu ni kerja ni pos yang sero. Ibu kerja jiri na, kat tu bi kaku. Aje ni na nak tiga ada warga kuna kat tu bi ni tu tu. Ibu nembe bi abah nembe sama kabo. Ini boke. Meja ukir mana sana ni na belok kaca kosebere. Tadang tuan aku.